Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada Ahli Tisam, Suria Malaysia. 30 Disember, hari Ahad, kami berada di Taiping, Tesco Taiping. Kami meraihkan 100 anak-anak yang bakal pergi sekolah. Terdiri daripada mereka yang kurang berkemampuan. Jadi kita berada di Tesco ini, kita buat program back to school untuk 100 anak-anak di Taiping ini, majoritinya daripada kawasan Bukit Gantang, Batu Hampar dan lain-lain lah. Jadi kita hampir selesai meraihkan 100 anak-anak ni dengan kos setiap anak RM160. Dengan apa ni, mereka membeli uniform sekolah setiap seorang lah, tidak melebihi RM160. InsyaAllah ini semua sumbangan daripada tuan-puan. Kita sampaikan hari ini kepada anak-anak ini, mudah-mudahan bermanfaat lah, InsyaAllah. Ini kan tak ada. Nanti kita akan semak balik. Kita akan balik.